Tengok apa jenis ni. Jaga jaga, takut kena bobot. Ulu sikit, ulu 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 ulu. Jolok dah lari kada tekan bobot. Lurus sampun tak apa. Tak ada masalah. Pam je jangan tu tak masalah. Ya. Balik ke 45. Ah. Kalau gomblang ke ebek ke pegang ah. Pegang mai. Ha? Pegang. Pegang ekor je. Ya. Ha, nampak dah tu. Dekat dah. Ha? Agak. Putih eh? Tu. Woi, gerombelang ah. Oh. Gerombelang. Ke jemuduk? Inilah jemuduk. Oh, good size lah. Oh, good size. Good size. Buka buka belakang, buka belakang. Oh, buka. Buka, buka. Oh. Oh. Tepi sikit. Jangan tepi. Bot ikat lid skrip. Lid skrip mulut dia. Oh, tak nampak saya dia ni. Saya 6-7 kilo ni. Angkat-angkat tu je, tengah lihat sikit je. Terbaik.